Kalau kepada orang yang bakhir ini kerugian yang berganda-ganda. Sebab tu jangan main-main tentang doa para malaikat. Jadi pesan saya mudah. Kalau orang datang minta, ha, sama ada yang datang minta derma macam-macam ni, kalau kita nak bagi, bagi. Tak payah soal jawab banyak. Kau daripada mana? Sini apa? Tak payah tanya. Nak bagi, bagi. Sebab nanti kita mengukit apa yang kita dah bagi Tak ada pahala pada apa yang kita bagi itu Kalau tak nak bagi Tolak dengan baik Jangan herdik dia Jangan maki dia Wa ammasa ila falak tanha dan ada pun orang yang meminta-minta Jangan kamu halau Kamu herdik mereka ha? Satu ketika saya tengah duduk Di sebuah ha? Kedai makan di Ampang Tiba-tiba datang Ha, seorang peminta sedekah ni tuan-tuan ha, dia nak cari seorang kakak ni saya kata apa hal pula kalau tak boleh ya lah bang ada pula ha, bukan kakak ni ha, kakak ni tuan-tuan yang cari peminta sedekah ni mana tidaknya ha, dia doa pula saya mati cepat sebab saya tak bagi sedekah marah dekat peminta sedekah hari tuan-tuan jadi orang yang minta pun satu hal juga orang yang tak bagi tu faham lah dia doa pula ah, Tak apalah Tak nak bagi sudah Mati cepatlah esok ha, Sudah dah, sudah tuan. <laughs> <laughs> Jadi yang ni pun payah juga Yang minta pun jenis tak faham Yang nak bagi pun jenis tak faham juga Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian Baik Maka Kemudiannya Yang yang disebut tadi Allah katakan Jangan engkau palingkan pandanganmu Daripada mereka Yang beribadah tadi tu hanya kalau kau nak bersama dengan mereka Yang menjadikan kesenangan hidup di dunia Siapa? Iaitulah pembesar-pembesar kafir Quraisy. tadi Semua tak beriman Tapi semuanya ada kehebatan Ada pangkat, ada harta, ada nama Tapi sebab itulah kita kata Kalau Islam ini dibina atas harta dan kekayaan Nescaya tidak ada tempatlah pada orang miskin tuan-tuan Berkata orang miskin pada zaman Nabi Zahaba ahlan dusur bin ujur Ya Rasulullah Ya, ya Rasulullah ha? Orang-orang kaya di kalangan kami Dah bawa segala pahala dah Dia memberi Kami menerima Dia kaya, kami ni miskin Tak ada apa Lalu Nabi kata, sabar Mereka kaya, mereka dermawan Hartawan, itu bahagian mereka Kamu yang miskin tak ada apa-apa ni Banyakkan tasbih Tahmid, tahdid dan takbir Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar Maka setiap itu adalah sedekah kan? Tasbih itu sedekah Tahdid itu sedekah Takbir itu sedekah Tahmid itu, itu, itu sedekah Bagi orang-orang yang tidak ada harta Jadi Nabi pesan, Allah pesan kepada Nabi Sentiasa berdamping dengan orang-orang sebegini Walaupun dia miskin tapi ketaatan mereka tidak luntur kepada Allah Subhanahu SWT Kemudian Allah ingatkan Jangan engkau mengikut orang-orang yang, yang kami ketahui Hatinya lalai daripada ingat dan patuhi pengajaran kami dalam Quran Dan menurut hawa nafsu Dan tingkah laku mereka pula melampaui kebenaran Ini merujuk kepada golongan musyrikin Makkah Yang ternyata tidak mau beriman kepada Allah Ayat 29, Sampai 31 ni ayat yang menarik untuk kita perhatikan. Allah cerita kebenaran ini datang daripada Tuhan kamu Allah. Siapa yang nak beriman, ikut kebenaran ini maka dia beriman. Siapa yang nak kufur, maka biarlah dia kufur. Dengan maksud walaupun telah didatangkan kebenaran, tak nak lagi ikut kebenaran dia pilih untuk kufur terpulang kepada dia kata Allah tuan-tuan Allah kata apa inna aqtalna lizzalimi nadara aha tabihim sesungguhnya kami telah menyediakan bagi orang yang berlaku zalim itu api neraka yang meliputi mereka laksana kemah seolah-olah kita faham tidak ada jalan keluar there is no way out kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha setiap kali orang-orang penghuni neraka ni nak keluar daripada neraka cari jalan keluar setiap kali itulah mereka dikembalikan ke dalam tuan, -tuan bayangkan neraka ni seolah-olah pintunya telah ditutup api pula laksana kemah tuan-tuan cuba dulu dalam kemah macam mana tertutup seolah-olah api ini mengelilingi mereka bila mereka dahaga minta tolong tuan-tuan berlaku -tuan, dalam beberapa ayat Quran itu dialog antara penghuni neraka dan penghuni syurga ha? bila ditanya kepada mereka ma salakakum fi saqar qalu lam nakubinal musalli apa yang menyebabkan korang berada dalam neraka mereka jawab kami ni ketika di dunia kami tak solat Orang neraka ni, penghuni neraka Minta air daripada penghuni syurga Minta sikit Apa yang korang dapat ha? Kami ni kena seksa sekarang Minta sikit Maka penghuni syurga kata apa Tak boleh Allah haramkan apa yang kami nikmati hari ini kepada kamu Maknanya yang syurga Orang syurga punya Yang neraka itulah bahagiannya Tuan-tuan mereka dah harga minta air mereka diberi pertolongan dengan air Tapi air apa? Air iaitu seperti tembaga cair Yang akhirnya membakar muka mereka Bayangkan tembaga cair yang panas-panas tu tuan, -tuan. Ha? Membakar muka Itulah air minuman mereka Kata Allah Bisa syara wasa'at murtafakam Amat buruklah minuman itu Dan amat buruklah neraka sebagai tempat bersenang-senang Ayat ini kata para ulama Dengan maksud ejekan Bagi orang yang kafir Yang kufur ikan kepada Allah Kerana mereka akan menderita Azab neraka yang sedasyat Dan seburuk-buruknya Baik Pergi kepada ayat 30 Sesungguhnya Orang yang beriman dan beramal soleh Kami tidak akan menghilangkan pahala Bagi mereka yang berusaha Memperbaiki amalnya jadi keyakinan kita tuan-tuan Benda baik yang kita buat Allah takkan sia-siakan Sebab itu Nabi kata apa Ittaqunna walau bisyikit tamrah Salah Rasul Takutlah kamu kepada neraka Allah Walaupun dengan secubit tamar Walaupun hanya dengan senyum kepada sedangkan kamu Walaupun dengan hanya beri minum kepada orang yang haus di kalangan kamu Beri makan kepada orang lapar di kalangan kamu Kita baca surah Al-Insan Innama nuta'imukum liwajihillah La nuridu minkum jaza'a wala syukura Kami bagi makan kepada kamu Di kalangan orang miskin Hamba tawanan perang Hamba-hamba abdi ini Semata-mata mengharapkan reda Allah Kami tak perlukan sebarang bentuk balasan Ataupun Ucap syukur daripada kamu kepada kami Terima kasih Sebab kami mengharapkan Rada Allah paling utama Jadi tuan-tuan Kita tak tahu Mana amalan yang paling ikhlas kita buat Pada sisi Allah Dan dinilai sebagai pahala yang paling terbaik Boleh jadi Yang kita bagi minum kepada orang yang sedang haus sangat tu Itu yang paling tinggi nilai pada sisi Allah Tentang ingat bila kita tolong orang Orang yang kita tolong tu Pasti dia akan pertama apa Ucap terima kasih Betul tidak? Yang kedua Dia akan doakan kebaikan kita Ini doa yang sangat mustajab Iaitu doa seorang sedara Kepada sedara yang lain Dalam keadaan sedara tu tak tahu Dia doakan orang kita dia Ini doa yang sangat mustajab dan makbul Jadi tuan-tuan Jangan rasa putus asa untuk bantu orang saya buat usrah untuk kumpulan LGBT yang nak berhijrah ini. satu soalan mereka tanya ustaz ustaz tak letih ke dengan kita orang ni layan kainah kami, perangai kami kejap nak ubah, kejap tak nak ubah saya kata dunia bukan tempat berehat nak berehat nanti dalam kubur ha? kalau Allah izinkan kita mati dalam hostel khatimah Dunia ni memang tempat berpenat-penat Jadi tuan-tuan kita bayang Kalau orang beriman Allah pinjamkan umur 60 tahun Bapak banyak pengorbanan yang dia buat Untuk taat kepada Allah Subhanahu SWT Jadi bila dia mati tu Dia rehat daripada segala pancaroba dunia Kubur dia itu Menjadi tempat persinggahan Yang sangat ha, Nikmat Dan tempat dia berehat ini yang berlaku kepada seorang guru kami Allahyarham Profesor Joni Tamkin Pensyarah di, di ekonomi Islam Pakar dalam bidang syariah ekonomi Tuan-tuan Saya nak sebut arwah meninggal pada usia 51 tahun Yang pada kita lazimnya usia ni usia masih muda Sebab kalau umur Nabi tu 63 Lazimnya Tapi subhanallah ketika dia meninggal Lebak di security commission pada hari Jumaat sebelum Fardu Jumaat Jam 12.40 tengah hari Lebah di situ bawa ke PPUM Disahkan oleh doktor telah meninggal dunia Tuan-tuan newsfeed di Facebook pada hari itu penuh dengan berita kematian arwah Anak murid arwah ribu-ribu orang Jadi subhanallah yang menguruskan jenazah arwah ni Daripada awal dia meninggal sampai dah dikebumikan Anak murid dia tuan-tuan Maknanya Allah muliakan begitu sekali Tuan-tuan Kawan-kawan rapat menyaksikan arwah ni Tak pernah satu kata-kata Bila bersahabat Dia menyakitkan hati orang lain Allahu Akbar Mana nak cari orang macam ni tuan-tuan Kita kawan dengan orang Berapa banyak yang kita maki kawan kita Yang kita kata kat kawan kita Nak ceritanya arwah ni Kawan-kawan rapat pun kata Tidak pernah satu ketika pun ni Bila kami bersahabat dia menyakitkan hati kan Yang kedua Dia banyak bersedekah Ada seorang budak Tak boleh bayar yuran semesta itu Dia kata beginilah Syekh Dia tak datang rumah anak Ajar anak-anak mengaji Quran Tuan-tuan saya tanya balik Kalau kita ajak seorang guru Quran Datang rumah kita Ajar anak kita Agak-agak biasa siapa sabun Boleh jadi kalau kita ada bibi Bibi kita sabun Betul tidak? Kadang-kadang anak kita yang buka pintu kita lepak dalam bilik ha? Ngajilah kau Tuan-tuan, arwah ini Oleh kerana student ni, walaupun dia student dia Tapi oleh kerana jadi guru kepada anak dia Dia yang tolong buka pintu Dia silakan masuk Sebab apa dia tahu kemuliaan Memulihkan seorang guru Walaupun hanya guru kepada anak-anaknya Kemudian bila bab nak makan ha? Di kafe, di akademi Islam tu dengan persyarah Tak pernah seorang pun sempat yang nak tanya dia Asal makan bersama sampai di kaunter Dia yang bayar Allahu Akbar Sebab tu kita lihat kematian arwah dipermudahkan Sampai jadi kebumikan Di perkumpulan pantai dalam Kubur pula paling hujung Paling atas dekat bukit Maknanya itulah mungkin kebolehan Allah berikan kepada arwah Jadi kita faham Ayat 31 ni Bagi orang beriman dan beramal soleh Allah kata apa Pada mereka itu ada syurga yang kekal mengalir di bawahnya beberapa sungai dihiaskan di dalamnya dengan gelang-gelang tangan emas kaum ibu kalau tak dapat atas dunia pun tak apa sabar sikit <tuh> syurga nanti dapat insya Allah. kemudian pakai baju daripada sutra yang nipis dan tebal yang bersulam berwarna hijau Allah Akbar Lalu saya pakai baju-baju hijau ini dah kan <tuh> Nak cerita Pasal apa ni Ha, pakaian berwarna hijau Yang diperbuat daripada sutera Nipis dan tebal Dan bersulam, masya-Allah Kemudian apa? Berehat pula di dalamnya Duduk bersandar-sandar Berehat-rehat Atas pelamin yang berhias Jadi kalau kita kahwin dulu Tak ada pelamin pun tak apa Dalam syurga ada pelamin yang berhias Duduk berehat dah Tak ada dah solat ketika itu ha? Yang ada hanyalah kesenangan, kenikmatan yang Allah janji ketika itu Suatu bila arwah anak ha, penyanyi nasyid UNIC, Bazdi Anaknya yang bernama Syahid meninggal dunia pada usia 4 tahun ha, Dia kata dia tak tahan tengok bila dia bersihkan anak itu yang sakit kanser linfoma Maka dia kata, sekali kamu dah meninggal ha, Allah muliakan kamu syahid Sekarang ni agak-agaknya mungkin kamu sedang berlagi-lagi dalam syurga Allah Sebab penghuni syurga ni ada empat kata Nabi Yang pertama iaitulah para Nabi Yang kedua wasyuhada Mereka yang syahid di jalan Allah Cuba tengok para syuhada palestin Wajah mereka ni tuan-tuan Waktu mati tu macam tersenyum Mereka tak mati kata Allah Bahkan mereka hidup di sisi Allah Dan diberikan rezeki yang tidak kamu sangka Kemudian yang ketiga Anak-anak perempuan yang dibunuh hidup-hidup ketika zaman Arab Jahiliyah Dan yang keempat Anak-anak yang meninggal dunia waktu kecil ini confirm empat golongan yang berada dalam syurga Allah Subhanahu SWT Habis saya sebut hadis tadi Ada seorang lagi jumpa saya Ustaz Nampak gaya tak ada chance saya ni Saya ni bukan Nabi saya nak syahid pun tak tahulah bila ha? Nak kata saya meninggal kecil Dah umur 60 dah sekarang Jadi memang tak ada cat Saya kata pada Aji tadi Aji itu baru satu hadis Banyak lagi hadis lain Ayat ni jelas Siapa yang beriman dan beramal soleh Maka balasan mereka syurga Allah Maka dengan itu saya kira Kita sudah setakat ini Ayat 31 Surah Al-Kahfi pada 17 Ramadan 12 Jun mudah-mudahan ada kesempatan kita berjumpa lagi pada seri yang akan datang dan insya-Allah tuan-tuan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir daripada pagi sampai ke petang ini dan akhir sekali tuan-tuan saya nak mohon uh, sedikit uh, sumbangan kepada seorang ha, pemuda ini yang sedang saya bantu yang dia ni sebenarnya khulsa muskil ha, dibesarkan sebagai seorang gadis ataupun perempuan selama hampir 34 tahun tetapi dia dah rasa dia, dia tu lain macam sebab apa ada halko, ada misai kemudian ada ha, suaranya garam jadi orang tak kata yang dia ni perempuan sebab sekali tengok akan kata lelaki bila dibuat ujian genetik di HKL Maka mengesahkan pakar-pakar di sana menyatakan Yang dia ini mengalami kecacatan kromosom 46 XXY Yang itulah male phenotype Ada istilah dalam dalam perubatan Maksudnya dominant tu lelaki Tuan-tuan Ketika ini Setelah disahkan itu maka buat pembedahan ha, dia buang buah dada dia buang rahim rahimnya hanya besar ibu jari ini saja dia buang kemudian sekarang proses untuk bedah zakar kata doktor kamu boleh berkahwin tapi kamu confirm takkan ada zuriat sebab tak ada kilang benih jadi tuan-tuan dalam bab ini hamilah, dia pun dah tukar IC, tukar jantina Dalam muzakarah fatwa kebangsaan Hanya kes seumpama inilah yang dibenarkan untuk pembendahan jantina Adapun selain itu tidak dibenarkan jadi saya sebut kalau maknyah-maknyah ni Yang mengaku dia tu perempuan ha, Pergi buat ujian genetik Kalau kamu rasa dia kamu perempuan Sebab ini sudah ada satu kes yang terbukti Kes Musa Mushkil ini Antara yang diiktiraf dalam agama kita Berdasarkan pandangan mazhab fiqah Tentuan jadi sekarang ni Dia dah tak ada pendapatan Dulu kerja ni hebat Agent eh, insurans 10,000 gaji sebulan tapi sekarang oleh kerana dia ulang kali hospital lagi tu banyak pembedahan sih pembedahan Tidak hilang punca pendapatan ha, ada seorang ayah pula diuji pula terlibat dengan dadah jadi saya harapkan kalau ada tuan-tuan nak -tuan bantu sahabat kita ni ha, boleh berikan kepada saya insyaAllah saya sampaikan kepada dia ha, nama lelaki sekarang Nur Aryan Mikael nah, dulunya Nur Hasrinawati jadi tuan-tuan Ha, InsyaAllah sekarang dalam proses untuk Nak jadi ejen takaful Saya kata Nak jadi ejen pula lepas ni Ambil yang takaful Jangan ejen insurans Maksudnya ambil yang islami ha? Untuk bina balik kehidupan Start from zero Maka dia perlukan apa-apa sedikit ha? modal tuan -tuan. Jadi insyaAllah sama-sama kita bantu Kalau tuan-tuan berhajat nak bantu dia Kalau ada nak infak Ada nak berikan duit zakat Saya kira dia layak untuk menerima Tuan-tuan dengan itu saya ucap terima kasih pada pihak masjid Baca Mahabbah Kerana sudi menjemput saya pada hari ini Dan mudah-mudahan Perkongsian ilmu kita sepanjang hari ini Dapat memberikan manfaat kepada kita Yang baik daripada Allah Yang lemah daripada diri saya sendiri Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi Wa akrimna binuril fahmi وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبو فضلك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رمضان اللهم بارك لنا في رمضان اللهم بارك لنا في رمضان وارزقنا ليلة القدر وارزقنا ليلة القدر ورزقنا ليلة القدر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين كده المؤمنين التسبيح كفاره سوره المسر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم وَالْعَصْرَ إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصل